والصلاة والسلام على رسول الله الذي بصلواته تتم الشفاعات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بتوحيد رب العالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد فيا إخواننا المسلمين, sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa qala aydan, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, sama-samalah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sebenar-benar takwa, dengan cara kita mengerjakan apa yang disuruh dan menjauhi daripada apa segala barang yang dilarang. Hidup kita di atas muka bumi ini dapat keberkatan, di akhirat nanti kita jauh daripada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin sidang jemaat, minat kebanyakan orang-orang Islam kita di hari ini minat sangat kepada amalan-amalan yang dikerjakan oleh puak batiniyah. Di waktu akhir-akhir ini bertambah meningkat. Kenyataan ini dapat dilihat dengan lahirnya berbagai-bagai pengajaran dalam bentukan tasawuf, bentukan wali Allah, bentukan yang mengaku dirinya Habibullah, keturunan Nabi katanya. Dan muncul juga di akhir ini juga pengajaran-pengajaran yang melirukan, yang bertopeng di sebalik nama tariqah ataupun tarikat yang terkenal dengan nama Ahmadiyah, Naqsyabandiyah, Samaniyah, Qadiriyah, dan juga yang dinamakan tariqah zikrullah ataupun dinamakan zikir bergerak. Mereka berada di rumah pengikut-pengikutnya, bukan di masjid, bukan di surau. Dengan adanya secara bergilir-gilir daripada satu tempat ke satu tempat yang berlainan. Kerana apakah amalan itu dibuatkan di rumah masing-masing? Tidak dibuat di tempat masjid, di tempat ibadat seperti di masjid dan di surau dan juga di balasah. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengadakan ibadat selain di masjid ataupun di tempat-tempat ibadat. Saudara kaum muslimin sidang jemaat, untuk pengetahuan bersama, di hari ini marilah kita sama-sama mengambil tahu sedikit sebanyak tentang dengan dakwah atau pengajaran yang boleh melirukan yang disampaikan oleh golongan-golongan yang dinamakan tasawuf, golongan dinamakan tarikat-tarikat dan lain-lain lagi nama. Di antara dakwaan-dakwaan palsu golongan tersebut iaitu bagi mereka tidak mengeluarkan zakat dengan alasannya ialah ada ciptaan rekaan pemerintah sahaja. Mereka tidak mengerjakan Jumaat kerana dianggapkan tidak wajib. Mereka tidak mengerjakan haji di Mekah dengan alasan
di Mekah tu adalah pergi ke Mekah mengerjakan haji di Mekah adalah mensia-siakan duit pitih sahaja, kerana memuja menyembah batu-batu yang dibuat oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Mereka berzikir berselindung di sebalik kegiatan yang dinamakan zikir bergerak, Allahu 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 saja. Dan pernah mendengarkan bahawa pada suatu ketika guru kepada mereka telah mendakwa dia biasa naik mengirat ke langit beberapa kali dan duduk di atas aras mengaku dirinya Tuhan, kerana ia berpegang kepada ayat, mereka berpegang kepada ia anggapkan bahawa itu adalah hadis, sedangkan dia bukanlah hadis. Seperti mana kata pepatah Arab, dikata man arafa nafsahu faqad arafa nafsah. Siapa yang kenal dirinya, maka dia kenallah Tuhannya. Selain apa yang didakwakan lagi, di sana adanya terdapat pula satu dakwa yang disampaikan oleh Abu Mansur, imam kepada golongan Al-Mansuriyah, yang mengaku dirinya adalah sebagai Nabi, dan dia telah diangkat oleh Allah naik ke langit untuk menyapu kepala hamba-hamba dengan tangannya sendiri. Ini berarti pengangkatan ia adalah sama saja dengan Isra' Mi'raj diadakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi dakwaan-dakwaan yang didakwakan oleh mereka yang tak sempat disebutkan di dalam khutbah di minggu ini. Manakala seorang lagi Abul Khattab bin Abu Zainab, imam kepada golongan Al-Khattabiyah, yang mendakwakan bahawa zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat dua orang rasul, iaitu pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan risalah, dan yang kedua Ali bin Abi Thalib yang mendiamkan dirinya dan berdiri di balik belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini sama sebagaimana yang berlaku pada zaman Musa dan Nabi Allah Harun alaihi wassalam. Nabi Harun dapat mengambil tempat yang ada di tempat Nabi Allah Musa alaihi salam ketika Nabi Musa pergi bermunajat di Bukit Tur Saina, atau dikenali dengan Bukit Nabi Musa di semenanjung Sinai. Maka dengan sebab itulah orang-orang Syiah mengambil perhatian yang sangat-sangat penting dengan kedudukan jawatan khalifah selepas pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Lebih-lebih lagi Rasulullah tidak ketinggalan anak cucu zuriat selain daripada keturunan Ali dan Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anggapan dan keyakinan inilah terus terjadi-jadi dan berlaku dan dipercayai oleh pengikut-pengikut kepada orang Syiah. Dan golongan Syiah ini pula terpecah kepada beberapa perpecahan, beberapa puak, dan walaupun mereka berpecah hingga sampai berpuak-puak, tetapi kepercayaan mereka masih memperkatakan, masih meyakini bahawa imam-imam mereka seperti Ali bin Abi Thalib dan anak-anak cucu kepada Ali bin Abi Thalib itu adalah Nabi. Ibnul Asir menerangkan, setelah agama Islam tersebar luas di kalangan umat manusia, maka musuh-musuh Islam melahirkan cara penyelewengan akidah ataupun kekarutan untuk menghancurkan umat Islam dan memisongkan atau melemahkan umat Islam dari akidah yang sebenarnya, yang betul, akidah yang betul yang ada pada umat Islam, dengan cara menciptakan hadis-hadis palsu, hadis-hadis pembohong, menyebarkan prasangka ataupun pendapat-pendapat yang kurang baik,
yang boleh merosakkan akidah Islamiyah yang ada pada lubuk hati umat Islamiyah. Apa yang dikatakan oleh Ibnul Asir itu memang benar dan ternyata. Memang mempunyai kenyataan yang terjelas bahawa di dalam diri imam-imam kepada orang Syiah mempunyai sifat-sifat ketuhanan, ataupun di bahasa Arab dengan katanya sifatun uluhiyah. Jika anak-anak Husain, maka anak-anak Husain bin Ali bin Abi Thalib ialah anak ibnullah, anak-anak yang menjadi anak kesayangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, selain daripada hadis-hadis palsu yang mereka menyebarkan, mereka juga telah menyalah tafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Itu nak katakan orang Syiah. Di antara mereka menyalahkan ayatnya ialah ayat yang ke-72 dalam surah Shad, yang mana berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Kemudian aku sampaikan kejadianku serta aku tiupkan roh pada jiwa, roh aku pada jiwanya, maka hendaklah kamu sujud kepadanya. Kata setengah daripada iman mereka, yang dimaksudkan anak Adam dan kami anak-anak Adam itu ialah kami seorang iman kepada ahli Syiah mengaku sebagai Tuhan. Lalu pengikut-pengikutnya pun menyembahnya, dan banyak lagi dakwaan menyembah dan mengagung-agungkan iman syariah, iman Syiah itu. Dan banyak lagi dakwaan-dakwaan yang mereka sampaikan dakwah itu. Oleh itu, dakwah kepalsuan, dakwah kesesatan yang dilakukan oleh manusia tergolong daripada golongan Syiah itu dapat menyelewengkan akidah Islamiyah dan dapat membahayakan kepada umat sekalian. Kaum muslimin sekalian, tak kurang juga dengan dakwaan palsu yang disampaikan oleh golongan ahli sufi yang kuat mengembangkan dakwaannya, seperti mana seorang manusia apabila imannya itu telah sampai kepada peringkat yakin, al-yakin, maka dianya itu tidak diwajibkan beribadat, seperti mana solat, seperti mana zakat, seperti mana haji dan sebagainya. Kesempurnaan ibadat yang telah memadai apabila hatinya dan perasaannya telah mencapai sifat uluhiyah ataupun sifat ketuhanan. Anggapan dan kepercayaan mereka ini berdasarkan kepada ayat Al-Quran yang ke-99 dalam suratul Hijr yang berbunyi, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepadamu perasaan yang tetap, yaitu mati. Saudara kaum muslimin sidang Jumat sekalian, terbilang atau terkira juga dengan perasaan dengan dakwah palsu, seperti dakwah yang mengatakan Nur Muhammad masih banyak tersebar di tempat kita di hari ini. Nur Muhammad ataupun cahaya Muhammad itu adalah seawal-awal makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah sendiri, Allah menyatakan dalam sebuah hadis yang bermaksud bahawa awal-awal makhluk yang Allah menjadikan ialah al-qalam, untuk menuliskan qada dan qada seorang makhluk yang ada di atas muka bumi ini. Dan tidak sekalipun dikatakan kejadian yang pertama sekalinya itu Nur Muhammad ataupun cahaya Muhammad. Dari orang-orang setengah ataupun dari orang-orang Syiah terdapat banyak lagi hadis-hadis palsu, hadis-hadis yang membohongkan, hadis yang mendustakan ke atas Nabi, hadis-hadis yang Nabi bersabda bagian-bagian, walhalnya Nabi tidak bersabda
mengikut apa yang dikatakan. Itulah dinamakan mendustakan ke atas Nabi. Orang-orang Syiah bukan sahaja mereka mendustakan Nabi, bahkan mereka mencica ke atas sahabat-sahabat yang berdekatan dengan Nabi, seperti Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, dan juga ke atas, dan kata-kata pujian ke atas Ali bin Abi Thalib melebih-lebihi daripada hak sebenarnya. Tentang dengan kedustaan ke atas Nabi itu, Nabi sendiri memberi peringatan kepada kita dengan sebenarnya, innal kadhiba alayya laisa kadhibun ala ahadin fa innahu man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Bermaknanya, sesungguhnya mendustakan di atas aku, iaitu di atas Nabi, taklah seperti mendustakan ke atas orang-orang yang lain. Kerana sesungguhnya siapa saya mendustakan atas Nabi dengan seraya sengaja, maka neraka dah tepatnya. Waliyadu billahi min dzalik. Juga dengan munculnya atau timbulnya dakwaan-dakwaan palsu itu, Ali bin Abi Thalib sendiri pernah berkata, ada dua golongan jenis manusia akan merosakkan diri Nabi, dari diri Ali bin Abi Thalib itu, dengan sebab ada pada dirinya itu dua golongan jenis manusia yang Ali bin Abi Thalib juga Ali bin Abi Thalib berkata, ada dua golongan jenis manusia akan merosakkan diri manusia itu dengan sebab diri Ali Abi Thalib itu dengan dua golongan. Golongan pertama, golongan jenis manusia yang kasihkan kasih kepada Ali bin Abi Thalib itu melebihi daripada hak yang sebenarnya. Yang kedua, golongan jenis manusia yang mendusta, yang tak percaya, yang benci kepada Ali itu, benci dengan tidak ada bukti, tidak ada dalil, semata-mata hati tidak bersetuju dengan Ali bin Abi Thalib. Saudara kaum muslimin sidang jemaat sekalian, di sini mimbar ketebah kita di hari ini cuba nak bawa mendatangkan salah satu daripada hadis-hadis yang diriwayatkan oleh orang-orang Syiah. Hadisnya yang berbunyi, taraktu fikumus tsaqalain, kitab Allah wa itrati ahli baiti, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, lan tadillu min ba'di abada. Itu hadis yang mengatakan, hadis yang diriwayatkan oleh puak-puak Syiah. Maksudnya telah aku tinggalkan kepada kamu dua jenis, yaitu satu kitabullah dan satu lagi anak-anak cucu zuriat keturunanku. Selama mana kamu berpegang teguh dengan kedua-dua jenis yang tinggalkan oleh aku itu, kamu tak akan sesat selepas daripada kematian aku buat selama-lamanya. Saudara, selain daripada itu, patut juga kita mengetahui dan diketahuikan bahawa satu golongan yang banyak sangat digemari, disukai, dihormati, sehingga sampai kepada peringkat ta'assub oleh kebanyakan dari kalangan orang-orang Islam tempat kita ini, yaitu golongan yang mengaku dirinya dengan keturunan Nabi dan menamakan dirinya dengan Al-Habib. Maka bagi umat Muhammadiyah seperti kita ini, umat yang mengaku dirinya sedemikian, berpadalah
dengan memberi kehormatan kepada mereka, memuliakan kepada puak yang mengaku dirinya Habib. Jangan sekali-kali kita mentaksubkan kepada mereka. Kerana sifat taksub, sifat melebih-lebihi lebih daripada hak yang sebenar itu, ialah sifat yang dilarangkan oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Dan juga Ali bin Abi Thalib sendiri pun memberi peringatan kepada kita. Selain daripada Habib yang kita muliakan, kita pakat sambut bersama-sama. Bahkan sebuah buah masjid diria-riakan, hingga sampai pusat Islam tempat kita sendiri pun meraya-raya dan memuliakan kepada Habib yang waliullah itu. Waliyazubillahi min zalik. Selain daripada Habib yang mengaku dirinya keturunan Nabi, maka juga patut juga kita mengambil tahu ada satu lagi golongan yang mereka mengaku dirinya dengan waliullah, yang menganggapkan dirinya bersolat jemaah di masjid di Makkahul Mukarramah. Mereka tak semayang masjid di tempat-tempat mereka. Mereka terbang ke langit, pergi bersemayang Jumaat bersama-sama di Masjidil Haram di Makkah itu. Apatah lagi dengan dakwaan mereka. Mereka mengatakan dapat menjumpai Nabi SAW dengan cara berdepan-depan, bukan dalam memimpi. Dan banyak lagi dakwaan-dakwaan yang disampaikan oleh golongan yang munculnya di kalangan orang-orang Islam tempat kita di hari ini, yang mana golongan tersebut akan menyebabkan akidah Islamiyah yang benar itu boleh jadi terpesong, tergelincir, terusak, seperti mana dakwaan katanya ilmu yang ada pada mereka ialah ilmu ladunni, ilmu yang demo mereka daripada Allah selalu, bukan tidak ada perantaraan di antara mereka dengan Allah, seperti mana ilmu yang kita dapati itu. Oleh itu, marilah kita sama-sama kita mengingati, sekiranya kalau terdapat daripada mereka ada golongan-golongan seperti itu, kaji dulu, waspadalah, hati-hatilah, moga-moga kita tidak terjatuh atau terpesong daripada akidah yang sebenarnya. Sebagai mengakhiri khutbah kita di hari ini, maka mimbar khutbah ini ingin mengajak sidang jemaah yang dirahmati Allah dan juga kepada muslimin muslimat khutbah melalui lain-lain. Di kali ini sama-samalah kita renung dan buat kawal diri kita. Nuak lagu mana kita nak beri menjauhkan daripada perkara-perkara tersebut, kawallah diri kita dengan sepotong ayat Al-Quran yang selalu lidah kita membaca, bibir mulut kita membasahkan ayat yang berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah, peliharalah diri kamu masing-masing dan juga anak pinak kamu, anak keluarga kamu daripada api neraka, yang mana bahan-bahan bakaran api neraka itu manusia dan batu. Dengan ayat yang tersebut diperingatkan kepada umat Islam sekalian supaya menyelamatkan diri dan mengeluarkan dan keluarga masing-masing dari bahaya malapetaka yang melanggarkan agama kita. Tiap-tiap seorang wajib mempelajari agama dengan sebenarnya serta mengajar anak apina, isteri dan keluarga akan ajaran Islam dan adab-adab peraturan Islam supaya diri dan keluarga terselamat dari kemurkaan Allah dan azab Allah. Amin ya rabbal alamin. Nafa'anillahu wa iyyakum bihadihi kitabih. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.
Alhamdulillah, Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'du. Di khutbah kedua di hari ini, marilah kita sama-sama bukakan minda fikiran kita, bukakan telinga kita, bukakan kepahaman yang ada kepada kita. Karena tiga perkara yang Allah beri kepada kita semasa manusia keluar daripada ibu kepada tiap-tiap bayi yang diperanakkan, tiga perkara. Wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afidah, pendengaran, penglihatan dan hati untuk berfikir. Ketiga-tiga anggota yang ada pada kita bersama pada hari ini, marilah kita dengar sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal innaha sayati 'ala an-nas sinunun khadda'ah yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadzabu fiha as-sadiq wa yu'tamu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yuntiku fiha ar-ruwayfidah. Qila wa mar ruwayfidah? Qala as-safih yatakallamu fil amri al-'ammah. Hadis yang bermaksud akan datang satu masa kepada kita manusia yang ada di atas muka bumi Allah ini, tahun-tahun yang penuh dengan tipu daya, tahun-tahun yang penuh dengan penipuan, pebohong dikatakan benar dan betul, orang yang bercakap betul dikatakan pebohong dan pedusta pula. Pedusta orang yang berkhianat, orang yang mai satha, orang yang berkhianat diberikan amanah, diberikan kepercayaan. Orang yang beramanah pula dikatakan pengkhianat. Orang bercakap pada waktu itulah ialah ruwayfidah. Ditanyakan Nabi, disoalkan kepada Nabi, siapakah Nabi, wahai Nabi, orang ruwayfidah itu? Begini sallallahu alaihi wasallam bersabda, ruwayfidah itu dialah orang yang bodoh, orang yang tak bijak, orang yang tak cerdik, orang yang tak cerdik tetapi pandai bercakap dalam agama. Kelihatan kita di hari ini beberapa banyak tergolong daripada penceramah-penceramah yang pandai bercakap tetapi isinya adalah kosong saja. Oleh yang demikian, berhati-hatilah kepada cakapan-cakapan melalui ceramah-ceramah, melalui kata-kata yang tidak beralasan dalil yang sebenar itu. Moga-moga kita tidak ditipukan oleh mereka. Oleh yang demikian, marilah kita sama-sama ucapkan selawat dan salam ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardallahumma an khulafa'i nabiyyikal arba'ah Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa adil. Allahumma a'izzal islam wal muslimin اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.